Hai semua, selamat petang, salam sejahtera. Akhirnya pengumuman terkini daripada Istana Negara yang sudah pasti saya dan Anda dan keluarga dan rakan dan semua peminat-peminat politik dan semua ahli politik, pengundi-pengundi, penyokong-penyokong, inilah berita yang kamu nantikan. Hari ini saya akan sampaikan kepada Anda berita terkini daripada Istana Negara. Ini sangat mengejutkan, tuan-tuan dan puan-puan. Adakah Anwar mampu membentuk kerajaan hari ini? Ataupun Perikatan Nasional, PN akan membentuk kerajaan hari ini? Ataupun bagaimana? Sebab yang kita tahu, yang saya tahu, Agong boleh melantik Perdana Menteri walaupun Anwar Ibrahim tidak mempunyai kerusi yang cukup untuk membentuk kerajaan. Namun untuk melantik Perdana Menteri, Agong mempunyai kuasa untuk melakukan mengambil keputusan sedemikian. Dan begitu juga untuk Muhyiddin Yassin. Mereka berdua bila-bila masa saja boleh menjadi Perdana Menteri. Yang penting selepas mereka menjadi Perdana Menteri, barulah mereka boleh membentuk kerajaan gabungan atau bagaimana. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, apa yang saya nak sampaikan di sini, walaupun Pakatan Harapan mendapat 82 kerusi, Perikatan Nasional mendapat 73 kerusi, mereka masih boleh dilantik menjadi Perdana Menteri antara Anwar Ibrahim dan juga Muhyiddin Yassin. Sebenarnya mereka boleh dilantik sebagai Perdana Menteri. Hari ini daripada Agenda Daily, terkini, Agong titah ke muka gabungan bentuk kerajaan baru sebelum 2 petang esok. Sebelum 2 petang esok. Yang di Pertuan Agong, Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billahsyah menitahkan parti politik yang memenangi kerusi parlimen banyak pada pilihan raya umum ke-15 membuat perakuan gabungan politik untuk penubuhan kerajaan baharu sebelum jam 2 petang esok. Datuk Pengelola Bijaya Diraja Istana Negara Datuk Sri Ahmad Fadil Syamsuddin memaklumkan perkara itu diamanahkan Yang di-Pertuan Agong kepada Yang di-Pertua Dewan Rakyat Tan Sri Azhar Azizan Harun. Sehubungan dengan itu, menjunjung titah perkenan Seri Paduka Baginda, Istana Negara telah meminta kerjasama Tan Sri Azhar memohon kepada Ketua Parti-Parti Politik dan ketua gabungan parti-parti politik yang mempunyai jumlah kerusi yang banyak untuk memaklumkan kepada Istana Negara mengenai gabungan parti-parti politik yang telah dipersetujui antara parti-parti politik ataupun gabungan parti-parti politik berkenaan bagi pembentukan kerajaan baru pasca PRU15. Ketua parti-parti politik dan ketua gabungan parti-parti politik tersebut akan diminta oleh Speaker Dewan Rakyat untuk memaklumkan mengenai gabungan parti-parti politik yang telah dipersetujui masing-masing serta mengemukakan nama seorang ahli Dewan Rakyat yang mendapat kepercayaan majoriti ahli Dewan Rakyat berikutan gabungan parti-parti politik tersebut untuk menjadi calon Perdana Menteri Malaysia kepada Istana Negara sebelum jam 2 petang pada hari Isnin 21 November 2022 katanya dalam satu kenyataan. Kenyataan sama turut menyebut selaras dengan perkara 40 dalam kurungan 2 dalam kurungan E dan perkara 43 dalam kurungan 2 dalam kurungan E Perlembagaan Persekutuan titah berkenan dan keputusan Yang di-Pertuan Agong berkenaan pembentukan kerajaan baharu dan juga pelantikan Perdana Menteri menerusi proses yang telah dijelaskan adalah muktamad. Seri Paduka Baginda menasihati rakyat dan juga ketua parti-parti politik akur dan menghormati proses demokrasi serta menerima keputusan PRU15 dengan tenang serta lapang dada. Demi menjaga keutuhan negara, kerana negara ini umpama harta pusaka di mana para pemimpin adalah pemegang amanah. Seri Paduka Baginda Rakyat turut
Sri Paduka Baginda turut mengingatkan bahwa negara memerlukan sebuah kerajaan yang stabil, berwibawa, berintegriti untuk menjaga kemaslahatan rakyat dan memacu agenda kesejahteraan negara, katanya. Selain itu, Baginda turut mengajak rakyat untuk bersama mendoakan semoga Malaysia dirahmati dan diberkati serta dilindungi daripada sebarang bentuk bencana dan musibah. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, sehubungan dengan itu, menjunjung tita perkenan Sri Paduka Baginda, Istana Negara telah meminta kerjasama Tan Sri Azhar untuk memohon kepada ketua parti-parti politik dan ketua gabungan parti-parti politik yang mempunyai jumlah kerusi yang banyak untuk memaklumkan kepada Istana Negara mengenai gabungan parti-parti politik yang telah dipersetujui antara parti-parti politik ataupun gabungan parti-parti politik berkenaan bagi pembentukan kerajaan baru pasca PRU 15. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah menitahkan parti politik yang memenangi kerusi parlimen banyak pada PRU 15 membuat perakuan gabungan politik untuk penubuhan kerajaan baru sebelum jam 2 petang esok. Makna kata tuan-tuan dan puan-puan, Anwar Ibrahim perlu mencari gabungan untuk membentuk kerajaan persekutuan, kerajaan baru. Inilah yang paling dinantikan, keputusan yang kita paling nantikan. Sebab apa yang dinyatakan di sini, titah agung kemuka gabungan bentuk kerajaan baru sebelum jam 2 petang esok. Jadi ini sudah pasti sangat penting untuk rakyat Malaysia tahu. Jadi bila kita lihat begini, sudah pasti Anwar Ibrahim mempunyai harapan yang sangat tinggi, mempunyai harapan yang cerah untuk menjadi Perdana Menteri. Sebab apa? Kenapa tuan-tuan dan puan-puan? Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah menitahkan parti politik yang memenangi kerusi parlimen banyak pada pilihan raya umum ke-15. Memenangi kerusi parlimen yang banyak. Untuk pengetahuan Anda semua, yang banyak adalah Pakatan Harapan sebanyak 82 kerusi. Itu sudah kita tahu. Kedua banyak adalah Perikatan Nasional. Dan seterusnya Barisan Nasional 30 kerusi. Tuan-tuan dan puan-puan, selepas titah daripada Agong ini, saya rasa sangat cerah harapan Anwar sebab beliau perlu membuat perakuan gabungan politik. Beliau perlu membuat perakuan gabungan politik untuk penubuhan kerajaan baru. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, Anwar Ibrahim harapan cerah menjadi Perdana Menteri. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, besok jam 2 petang kita akan menantikan pengumuman, mungkin Anwar akan mengangkat sumpah walaupun belum sah, tapi saya yakin Anwar Ibrahim akan menjadi Perdana Menteri. Beliau hanya perlu membuat perakuan gabungan politik. Dengan siapa beliau bergabung itu kita akan nantikan dan teruskan bersama di dalam channel ini. Saya akan sampaikan info terkini, update terkini PRU 15.